Hello guys, bersama saya lagi di dalam Alright Dapat Channel dalam segmen Suara Orang Kampung. Oke, sebelum saya teruskan, jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Mari kita ikuti berita panas hari ini. Antara profesor-profesor yang sering memberikan komen dan juga kenyataan demi kenyataan, salah seorangnya adalah Dr. Agus Yusuf. Mungkin ada di antara kita yang mengenal pribadi ini. So hari ini dia memberikan satu kenyataan. So hari ini dia akan bersara di dalam akademik, Dr. Agus ini. Tapi hari ini dia memberikan, sebelum beliau bersara, dia memberikan satu kenyataan yang agak mengejutkan kita semua. Ini dia nota persaraan Dr. Agus Yusuf pilih Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri yang ke-10. Seperti mana Anda dan saya juga bersetuju bahwa Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah sosok tubuh yang harus dan layak diangkat sebagai Perdana Menteri yang ke-10. Vampiri Yahoo katanya, Najib PM Sungai Buloh, cantik. Aduh. Oke, saya ingin membaca bersama kenyataan Dr. Agus ini berkaitan dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kenapa Datuk Seri Anwar Ibrahim dianggapnya sebagai calon yang terbaik dalam sebagai menjawat jawatan Perdana Menteri yang ke-10. Mari kita baca bersama. Katanya, Rusli Saleh, yang tak setuju Datuk Seri jadi PM adalah orang yang paling bodoh dalam Malaysia, katanya. Setuju Nopol, suara rakyat, suara keramat, kata Johari. Terima kasih kerana sokong Alright Dapat Channel. Saya ingin membacakan untuk kamu semua kenyataan daripada Profesor Agus ini. Katanya, ketokohan, karisma dan kepribadian seseorang pemimpin amat penting dalam membangun negara atau memperbaiki kerosakan politik negara, katanya. Bagi mantan Profesor Universiti Kebangsaan Malaysia Dr. Muhammad Agus Yusuf, beliau memilih Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai tokoh yang paling layak menjawat Perdana Menteri Malaysia yang ke-10 pada pilihan raya umum yang ke-15. Ini adalah kenyataan dan juga pendapat jujur, ya. Hal itu karena pada pendapat beliau, Anwar memiliki ketokohan yang sempurna untuk menarik keluar Malaysia daripada kemulut politik, ekonomi, serta semakin merundum minat pelabur asing menanam modal di negara ini. Itu antara komen jujur daripada Dr. Agus ini. Katanya Datuk Seri Anwar Ibrahim seorang yang memang mempunyai kelayakan, ya, yang mungkin akan menarik lebih ramai pelabur dibandingkan hari ini kepimpinan Perdana Menteri pun bahasa Inggeris pun tak lurus dan sebagainya, sehingga dia bercakap Melayu di sana. Apabila balik kononnya mereka menerima bahasa Melayu, tapi mereka tidak tanya pendapat pemimpin-pemimpin negara asing. Biarpun dalam catatan persaraan sempena hari persaraannya daripada dunia akademik, hari ini turut menyebut calon yang diminatinya daripada UMNO, yaitu Datuk Seri Khairi Jamaluddin. Tetapi secara keseluruhan katanya Anwar mengatasi semua calon yang layak. Ini komen yang terbaik. Dia walaupun katanya dia juga meminati Khairi Jamaluddin, tapi Datuk Seri Anwar mengatasi semua calon, termasuk Perdana Menteri yang ada pada hari ini, termasuk Penogoro, termasuk Bos Sakau, mungkin juga termasuk Abakau, Bapak PKP dan sebagainya. So kita boleh nampak sebenarnya bagaimana dia mengistiraf Datuk Seri Anwar Ibrahim sosok tubuh yang layak memimpin negara kita. Apatah lagi hari ini beliau bersama dengan Rafizi Ramli. Kita percaya bahwa Rafizi Ramli boleh memberikan idea-idea bernas kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sekiranya rakyat kita semua sekali lagi berbangun bersama mengangkat Pakatan Harapan diangkat sebagai kerajaan, dan kita tahu Datuk Seri akan menjadi Perdana Menteri, dan itulah yang kita tunggu-tunggu selama ini. Kali ini katanya tanpa mengulanginya, saya memilih Datuk Seri Anwar Ibrahim karena beliau berpengalaman, bernyawa dengan denyut nadi rakyat dan mempunyai jiwa reformasi. So inilah yang kita mau. Kita boleh lihat apabila kerajaan Kerajaan Pakatan menang dan dipimpin oleh Perdana Menteri Sakatua, gaya pentadbirannya itu sama seperti 20 tahun yang lalu, tidak berubah.
Dia ingat masih 20 tahun lalu, mungkin ingatannya masih ketika itu. Namun dia lupa bahwa hari ini keadaan masa sudah banyak berubah. Rakyat semakin pintar, rakyat semakin cepat mendapat info. Tapi apa kenyataan demi kenyataan yang dinyatakan oleh Tun M itu mengguris perasaan pengundi-pengundi, mengguris perasaan pengundi atas pagar, khususnya juga kepada Ali Akar Umbi. Apabila mereka Tun M berani mengatakan bahwa Melayu malas, dikatakan ini adalah satu cobaan untuk memburukkan persepsi kerajaan Pakatan Harapan. Itulah yang berlaku. Sehingga ramai pengundi-pengundi atas pagar sana berpaling untuk mengundi Pakatan Harapan dalam PRN yang berlaku. Namun hari ini kita tahu ya, sekembalinya Rafizi Ramli, kita lihat saya sendiri yang selama ini diam, tidak membuat live, namun hari ini saya membuat live karena saya percaya dengan kehadiran saudara kita Rafizi Ramli, perkara ini akan membuatkan seluruh rakyat Malaysia, pengundi-pengundi atas pagar, khususnya ahli-ahli pikir dalam Pakatan Harapan, kita akan bangkit sekali lagi untuk melihat Datuk Seri Anwar Ibrahim akan diangkat sebagai Perdana Menteri yang ke-10. Jadi katanya saya sambung lagi, saya yakin beliau boleh membawa Malaysia ke arah kecemerlangan dan berintegriti sehingga Malaysia kembali mendapat perhatian masyarakat dunia katanya. Sebelum itu, Dr. Agus mengulas mengenai kecemerlangan negara lemah ekonomi seperti Indonesia dan Rwanda yang dahulunya dilupakan dunia tapi kini menjadi tumpuan apabila dipimpin oleh ketua kerajaan yang betul. Jadi ini adalah satu perkara yang sangat memalukannya. Kalau dulunya negara kita mendahului negara-negara seperti Afrika, seperti Indonesia dan beberapa negara di dalam Asia. Namun hari ini kita lihat negara kita makin mundur ke belakang. Bukan karena negara kita tidak mempunyai sumber, bukan negara kita tidak mempunyai kecekapan, tapi karena mempunyai Perdana Menteri yang tidak punya Perdana Menteri dan juga menteri-menteri dan khususnya juga kabinet-kabinet yang begitu besar size-nya, namun dilihat oleh masyarakat di luar sana tidak berfungsi dengan baik, menyusahkan rakyat ada. Apa yang menjadi tumpuan mereka seakan-akan hanya untuk jawatan, untuk kekal di dalam jawatan mereka, untuk kekal ada pendapatan yang ratusan puluhan ribu setiap bulan mereka terima. Itulah yang berlaku hari ini sehingga negara kita dipandang sebagai negara yang mundur ke belakang. Saya dengan sini beliau juga memuji Presiden Jokowi yang berjaya menjadikan Indonesia antara 15 ekonomi terbesar di dunia ketika ini, dan Presiden Rwanda Paul Kagame yang berjaya membawa negara melarat itu sebagai antara negara pertumbuhan ekonomi tertinggi di Afrika. Bayangkan ya, bayangkan. Bagaimana yang sebelum ini Afrika adalah satu negara yang memang mundur daripada Malaysia. Sedangkan Malaysia ini adalah negara yang tergolong dalam negara membangun. Hari ini pembangunan ekonomi di dalam negara Afrika lebih baik daripada negara kita Malaysia. Jangan katakan Indonesia yang mana Presiden Jokowi memimpin Indonesia dengan baik sekali. Kita boleh lihat dengan mata kasar. Begitu banyak pelabur-pelabur masuk di negara mereka. Sedangkan di negara kita, sedangkan Azmin Ali pun mengumumkan kononnya ada kemasukan pelabur. Kita memilih pelabur yang baik, tapi apakah daya yang masuk itu hanya 1 atau 2, sedangkan yang masuk di negara Indonesia mereka berebut-rebut untuk membuat pelaburan ke negara itu karena adanya pemimpin yang dipilih oleh rakyat melalui mandat rakyat. Itulah perbedaannya negara kita pada negara-negara yang disebut oleh Dr. Agus ini, khususnya Indonesia dan juga negara Afrika yang ketika ini dilihat pertumbuhan ekonominya lebih baik daripada negara kita. Memang satu yang sangat memalukan. Mengenai politik Malaysia, kata Dr. Agus menolak konsep tema besar. Beliau juga menyokong idea saudara kita Rafizi Ramli ya. Dia menolak tema besar karena katanya hanya terdapat 4 parti yang mampu memberi kesan besar dalam politik Malaysia, yaitu UMNO, Keadilan, DAP dan juga PAS. Memang betul. Sebab ini antara parti yang mempunyai akar umbi yang begitu ramai, jutaan ahli, sedangkan parti seperti Pejuang, Bersatu dan parti-parti lain hanyalah parti yang kecil tapi memandang mereka sebagai parti yang besar. Itulah mereka begitu
sombong, mereka begitu ego. Karena masa ini, ya karena mereka ada kuasa. Tapi apabila mereka di luar sana, mereka pastinya akan mencucuk, mereka pastinya akan merayuh untuk mendapat kuasa dan sebagainya. Saya berharap hanya ada 2 gabungan parti sahaja yang bersaing. Itulah dia punya komen, yaitu BN dan juga PAS. Oleh itu PAS hanya perlu ada keadilan, DAP, Amanah dan UPKO sahaja, yaitu komponen yang ada di dalam Pakatan Harapan. Seperti mana kenyataan Rafizi Ramli juga, itulah parti yang seharusnya ada. Perkuatkan parti yang ada ini supaya kita masing-masing memberikan atau memberi keterujaan kepada akar umbi, ahli-ahli untuk tetap setia dan mengundi kita. Sekaligus Rafizi Ramli dengan konsep dan juga gerak kerjanya Ayo Malaysia bertujuan untuk menarik balik pengundi atas pagar dan juga pengundi-pengundi baru 18 tahun dan ke 25 tahun itu. Inilah yang sedang dilakukan. Keputusannya, adakah Datuk Seri layak diangkat sebagai Perdana Menteri yang ke-10? Ini adalah undian. Ada seramai 832 undi ya yang terlibat untuk mengundi. Dan antara yang tidak bersetuju undiannya adalah 4%. Ya. 4%. Siapalah, mungkin antara Ganesan juga lah yang mengundi ya. Tidak bersetuju bahwa Datuk Seri Anwar Ibrahim itu sebagai Perdana Menteri yang ke-10. Jadi sekali lagi, itulah hari ini kita melihat bahawa Datuk Seri memang seorang individu yang layak untuk mengangkat atau menjadi Perdana Menteri kita yang Terima kasih sahabat-sahabat semua. Saya ucapkan selamat malam, saya ucapkan selamat hari raya kepada semua. Saya memohon maaf sekiranya ada komen-komen yang saya tidak sempat baca. Vanessa Wu, alright nopo terbaik, thank you. Man, okey, selamat malam, alright nopo, tepuk dada tanya selera katanya, terbaik. Okey, so memang saya beritahu 1 jam 20 minit bercakap tanpa henti memanglah sesuatu yang memenatkan. Apapun dengan semangat kamu, saya berada di sini untuk tetap memberikan suara untuk kita semua. Jadi sekali lagi, sebelum saya mengundurkan diri, peribahasa mengatakan, tapapun kangkap, 2 ton keinginan. Dalam bahasa Melayu, tepuk dada, tanya selera. Sekian saja daripada Alright Nopo Channel. Sehingga kita berjumpa lagi di live yang akan datang setiap hari pada jam 9 malam. Jadi sekian saja. Ayo Malaysia, lawan tetap lawan. Bye-bye.